Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang kepada semua viewer-viewer NBB Nazri bin Bakar untuk kita keudarakan secara live sesi USK TV kita pada malam ini bersama dengan tetamu khas. Kita masih lagi menunggu tetamu kita, speaker undangan kita. Daripada jauh, daripada Perlis kita invite untuk semata-mata datang kepada sesi live kita. So kalau ada kurang, salah dan kurang, minta maaf sebab ini pertama kali saya memoderatorkan ataupun mengacarakan majlis ini dengan Sir Nazri. Sebenarnya ada bersama saya, dia tengah memantau untuk sesi percubaan. Siti Aisyah, waalaikumsalam. Siapa lagi ni? Old and Event. Okey, tolong tolong share dan maklumkan kepada kawan-kawan kita ada satu sesi kuliah TV live bersama dengan penceramah kita. Sekarang ni berada live 18 orang. Share-share dan beritahu kepada kawan-kawan untuk malam ni kita ada satu kuliah TV yang kita dah maklumkan. Kita nak buat tajuk Operator and Expression in Java. Okey, baiklah, kita masih menunggu lagi kita punya penceramah. Tunggu sekejap ya. Semua dah makan ya? Mala Velo 3. Hai sir, hai. Siapa Mala ni? Saya kenal ke? Okay. Sir Nazri ada ke situ ke? Sir Nazri tolong, tolong carikan kita punya speaker. Jadi semua malam ni dah dapat berita ke? Saya dengar cerita kita macam dah confirm kita semasa kita dipendekkan, jadi bersedialah untuk kelas-kelas sampai pukul 6. Dimaklumkan begitu. Okey, dimaklumkan begitu. Apa-apa hal pun kita akan tunggu esok dan seterusnya. Lukman belum makan. Sambil-sambil makan, Lukman dengar. Sambil-sambil makan. Awak makan mana kan? Di bilik ke makan di kafe? Oh, kesalam. KU kita. Cik Syed. Dr. Syed. Cik Syed. Kita masih menunggu lagi . Masih menunggu lagi kita punya penceramah. Sambil-sambil tu, tolong buka kita punya tajuk kuliah ataupun slide-slide kuliah yang you dah buka daripada internet ke apa-apa. Tajuk kita pada malam ini adalah Operator Express in Java. Jadi, kalau boleh baca sikit-sikit lah. Kita nak tahu lebih detail nanti awak boleh tanya soalan kepada penceramah kita. Cik penceramah kita sebenarnya dah online. Astaghfirullahaladzim. Nazrul, ya Allah, kenapa Sir Nazrul terhabar? Kita dah online rupanya. Apa khabar Sir Nazrul? Tak, baru je sebab tadi kita ada problem line. Okay, sekarang macam mana? Line dah okey ke, Sir? Okay, buat sekarang macam okey dah. Itu dah bunyi macam ruik-ruik. Semua clear kan, dengar suara semua. Speaker tu macam bunyi macam ada macam speaker ke apa? Dia dekat dengan mic. Kau dengar tak kalau sini? Dengar tapi bunyi kau jauh. Dengar. Jauh juga. Tak, kalau pakai mic tu macam mana, sir? Kalau pakai mic ni masih Kalau pakai headset tu macam tadi lah. Tapi rasa macam clear lah. Cuma ada bunyi sikit-sikit. Ataupun, suara cuba. Dengar. Test. Okay.
Tak, yang lain macam mana? Saya nak dengar respon daripada komenkan sikit daripada pendengar-pendengar kita di channel ni. Sir Nazri kata audio pecah. Ya, audio pecah. Waalaikumsalam. Hakimi. Okay. Share. Sekarang ni kita punya live baru 40 orang. Sharekan kepada kawan-kawan supaya tak ketinggalan mendengar apa stok daripada Sir Nazrul ni. Kita berkongsi-kongsi bersama-sama. Sharekan semua kepada kawan-kawan. So, akhir sekali kita akan ada quiz untuk tajuk Operator and Expression in Java ni. Macam mana Sir Nazrul? Okay. Okay, itu boleh dengar. Clear. Okay, mantap Sir Nazrul. Dah boleh clear. Okay, clear. Dah clear. Okay. Cantik. Alright, Sir Nazrul. Okay, baik. Sebelum kita mula, so saya nak ucapkan terima kasih kepada Sir Nazrul kerana sudi meluangkan sedikit masa kepada kita semua, kepada pendengar-pendengar channel ni untuk kita berkongsi ilmu pada malam ini dengan tajuk Operator Expression in Java. Jadi, Alhamdulillah cuaca pun saya nak kata baik pun, kita agak panas sikit lah. Macam saya pun bilik pun saya dah buka semua tingkap, kepala ni angin pun dah berpeluh-peluh. Sir Nazrul tak apa, bilik ada aircon. Ya, Alhamdulillah. Okay, aircon saya rosak agaknya. Agaknya tak berfungsi, tak boleh pakai. Boleh beli baru lah. So, 50 orang. So, sharekan kepada semua. Jadi, untuk pembukaan kita pada malam ini, seperti mana saya maklumkan, kita Unit Sains Komputer ada sediakan setiap minggu ada program. Seperti malam ini, kalau minggu lepas kita ada Madam Haslina pada waktu petang. So, pada malam ini Sir Nazrul, dia prefer untuk buat malam. Jadi, setiap minggu kalau boleh kita buatkan satu live TV yang berkenaan dengan berkenaan dengan tajuk kuliah, dan juga kalau kita punya program hampir-hampir dengan UPS, kita akan share and bagi tip-tip untuk menjawab UPS. Okay, so pada malam ni Sir Nazrul, kita berkongsi ilmu berkenaan dengan tajuk operator dan expression kan, Sir Nazrul? Ya. Okey, baiklah Sir Nazrul, kita bagi dalam pukul agak-agak berapa lama Sir Nazrul, sebab kita nak buat quiz at the end of the topic supaya pelajar ni dia dengar dan tak hanyut. Kalau terlalu lama dia hanyut. Jadi kita nak bagi dia okay, fokus balik. Kita try yang paling simple lah. Alright Sir Nazrul. Okey, terima kasih. So tanpa saya nak membuang masa, saya nak serahkan kepada Sir Nazrul untuk bagi talk berkenaan dengan tajuk Operator Expressions. So Sir Nazrul boleh mulakan dengan memperkenalkan diri. So saya persilakan Sir Nazrul. Okay, ni terus start ke macam mana? Boleh start nak perkenalkan diri Sir Nazrul. Ramai pelajar-pelajar yang kelas Sir Nazrul memang terkenal lah, famous. Mungkin pelajar-pelajar lain yang masih belum lagi mengenal Sir Nazrul boleh perkenalkan diri, sebab kita import daripada Perlis ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di mana yang telah dinyatakan oleh saudara moderator kita, saya Nazrul Iswandi, pensyarah unit sains komputer, berpengalaman dah 10-11 tahun dah mengajar sains komputer PST. Pernah juga menjadi pemeriksa untuk kertas PSPM dalam 5-6 kali jugalah sepanjang perkhidmatan saya. Dan untuk memotivasikan kepada semua, sebenarnya untuk topik yang kita akan bincangkan pada malam ini just simple, sebab you all dah belajar semasa sekolah rendah lagi. Saya rasa kalau soalan-soalan ni diberikan kepada pelajar sekolah rendah pun dia boleh jawab, sebab hanya
kita nak discuss about penambahan, penolakan, bahagi, itu je. Cuma tambah sikit je bagi sama level dengan matrikulasi lah. Jadi just focus dan dengar. Saya rasa kalau you focus betul-betul memang cover satu chapter untuk malam ni, iaitu chapter 4. Okay. So itu sajalah. Okay, balik moderator. Tanpa kita buangkan masa, saya jemput teruslah Sen Azrul untuk bagi slide presentation kepada pelajar. So saya share. Okay, Sen Azrul kena share. Saya share screen lah. Okay, jap. Boleh nampak? Boleh nampak lah screen saya punya slide. Okey, nampak eh? Okey, so saya akan mulakanlah 9-10 minit, okey. Jadi untuk topik ni kita akan fokus kepada actually operators, tapi kita saya akan explain juga apa itu statement, apa itu expression. Okey, sebab di dalam operator ni kita akan gunakan di dalam statement dan juga expression. Okay, first learning outcome kita awal kita ada arithmetic, relational and logical, dan kita ada tambahan satu lagi iaitu assignment statement. Nanti saya akan terang what is assignment statement. And then yang kedua kita nak determine the operator precedence and associativity of operator, iaitu keutamaan dia kalau melibatkan operasi bercampur. And then yang ketiga, identify various expression. And the last one, construct expression in the correct syntax. Okay. So kita tengok dulu yang pertama. Okay. Kita ada tiga part iaitu statements, expression and operator. Okay. First statement. Okay. Kenapa you all kena tahu statement? Okay. Statement ini actually kalau dalam exam, okay, saya fokus terus dalam final exam, biasanya untuk coding, dia akan minta kepada awak tiga benda. Okay, sama ada dia kata write a Java segment. Yang kedua, Java statement. Dan yang ketiga, a complete Java program. Okay, jadi you kena bezakan apa itu segment, apa itu statement, apa itu complete. Okay, bila dia sebut statement, statement mean a complete sentence that causes some action to occur in a program. Okay, maksudnya setiap baris yang awak buat di dalam coding awak, dah semua orang pernah masuk lab kan? Dalam coding tu, setiap baris tu kita panggil satu statement. Jadi, kalau soalan minta statement, mean that you just tulis pada part yang berkaitan sahaja. Bukan you tulis semua, buang masa. So, kita hanya tengok pada statement tersebut sahaja. Okay, kalau segment, okay, segment kita biasanya bermula daripada declaration of variable. Sehinggalah apa yang diminta dalam soalan tersebut. Tak perlu complete juga. Yang complete hanyalah Java, complete Java programming. Okay, jadi di dalam statement kita akan wujud expression dan juga operator yang kita akan bincangkan pada malam ini. Okay, untuk expression, expression refer to value, variable or method. Combination of that can be evaluated to get a value, ataupun kita kena kira satu persamaan lah expression ni. Y equal A tambah B itu expression. And then operator. Okay, ini fokus kita iaitu operator. Symbol that used to perform mathematical operation in programming. Okay, usually used in expression. So operator-operator yang kita akan belajar ni, kita akan tulis dia dalam bentuk expression. Okay. Okay, ini example of statement. Okay, contohnya sebelum ni kita declare variable, double area, integer number. So dia mesti berakhir dengan semicolon. So itu a complete of statement. Okay, ini kita nak read input statement.
Student name equal sc.nextline contohnya. Ni output statement. Sister.out.print. Ini expression. Dia masih lagi statement walaupun dia expression. Okay, sebab kita akan berakhir dalam dengan semicolon. Ni statement untuk creating object scanner. Okay, kalau expression A equal 3.67, price greater or equal to 0. B square minus 4 times A times C. Okay, dalam program ni make sure bila nak buat expression, you tak boleh gabung macam matematik 4AC, tak boleh. Sebab ini akan pemisah dia adalah 4 darab A darab C. Okay, and then max.square root 2. Ni nak cari square root. Nanti awak akan belajar detail lah benda-benda ni, macam mana nak cari square root, macam mana nak cari power. Dia ada formula-formula, step-step dia. Okay, ni contoh-contoh saja. Okay, sekarang baru kita fokus on operator. Okay, operator kita tadi saya kata ada 3 dan tambahan satu lagi assignment. Assignment ni dia satu saja. Okay, yang pertama kita akan fokus malam ni kepada arithmetic operator. Okay, arithmetic operator, to perform an arithmetic operation. Okay, so the output is value and can assign to variable. Okay, maksudnya bila melibatkan arithmetic operator, kita perlu kira dia dan menghasilkan output. Output dia dalam bentuk value. Value ni maksud dia nilai dia. Nilai dia berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Dia ada nilai. Dan nilai tersebut kebiasaannya kita akan assign kepada variable. Variable tertentu. Contohnya awak buat x equal a tambah b. Jadi kita akan kira a tambah b itu, jawapan dia kita akan assign kepada x. Nanti kita tengok assignment. Ini yang kita maksud assign tu. And then relational. Relational, check the relational between two operand. Okay, apa itu operand? Lagi saya terang. Okay, the output only true or false. Okay, relational, dia punya output mestilah true or false sahaja. Tak pernah lagi keluar number. Sama juga dengan logical. Okay, to check whether two expression. Bila logical ni dia melibatkan dua expression, jawapan dia tetap true or false. So dua benda ni, relational dengan logical, akan digunakan sebagai condition bila melibatkan repetition dan juga selection. Okay, maksudnya di dalam diamond awak tu, so diamond tu sahaja yang akan keluar true or false. Siapa letak arithmetic dekat dalam tu without relational and logical, something wrong with your condition, sebab dia tak boleh nak evaluate either true or false. Okay, and then assignment. Okay, assignment ni to assign value from the right to the left. Apa yang you kira di sebelah kanan, you akan assign kepada variable yang berada di sebelah kiri. Itu maksud assign value from the right to the left. Okay, so kita pergi yang pertama. Okay, kita ada 5 jenis arithmetic operator. Okay, kita boleh compare. Tengok ini dalam mathematical symbol. Okay, biasanya soalan minta awak, dia mungkin bagi dalam bentuk mathematical and then dia suruh awak convert ke dalam Java. Jadi awak kena tahulah bila dalam Java jangan guna darab macam ni. Kena guna star. Bahagi pun tak boleh guna macam ni. Kena guna dash. Tak wujud lagi over. Sebab kalau awak type coding, pernah tak awak boleh buat ada dua line? 1/2, tak ada. Kita akan buat 1/2. Okay, and then modulus. Okay, modulus, jadi saya akan terang satu persatu. Okay, kita pergi dulu kepada addition. Okay, ni tak bincang pun tak apa, sebab semua orang dah tahu. Okay, contoh soalan bagi dekat awak. A equal to 4, B equal to 6. Find A plus B. Just substitute je lah, value A kita adalah sekejap. Okay, A kita adalah 4 tambah dengan 6. So, equal to 10. Itu je. Itu addition. Okay, yang dimaksud dengan operand tadi, okay, tadi ada satu istilah operand. Operand itu adalah ni, A dan B ini dipanggil sebagai operand. Ni A ni operand, B pun operand. Dan ini operator. Jadi, operator ni digunakan untuk operasi bagi dua operand. Kalau satu operand tak boleh menghasilkan
tak boleh kira apa-apalah. Kalau saya buat A tambah tak tahu apa-apa. Jadi untuk aritmetik dia mesti kena ada at least two operand. Ini kita panggil operand. Okey, kat ini operator. Okey, itu penambahan. Okey, kalau yang ini subtraction sama je. 4. Oops. Okey, 4 tolak 6. 4 tolak 6 negatif 2. Ha, macam tu je. Just substitute and then ganti. Substitute and then evaluate lah. Okay, yang ketiga multiplication darab. Okay, 4. 4 darab 6. Jadi kita akan dapat 24. So ni simple, semua orang dah tahu. Okay, bahagi. Okay, 4. 4 bahagi 6. Okey, macam mana nak selesai 4 bahagi 6? Okey, 4 bahagi 6 kita akan dapat 0 point something lah, 0.042 something. Okey, kalau integer, 4 ni tidak ada perpuluhan kosong. Jadi ada integer. 6 pun adalah integer. Okey, dalam Java ataupun mana-mana programming, apabila integer dibahagikan dengan integer, jawapan dia tidak akan jadi double. Dia tetap dengan integer. So bila bahagi 6, you akan dapat 0.4 bahagi 6, 0.04. 6 kali 5, 6 kali 6, 36, 4. Okey, jadi dia akan dapat 0.66666. Okey, bila 0.66666 tu dalam Java dia hanya akan ambil 0 saja. Okey, kena ingat bila integer dibahagikan dengan integer hanya ambil yang sebelum titik perpuluhan dan tidak perlu di apa nama bundarkan. Ajar kata oh 0.6 jadi 1, tak boleh. Dia kekal dengan 0 sahaja. Kecuali kalau saya letak, okey, kalaulah saya letak 4.0 bahagi dengan 6, baru dia akan jadi 0.666 tu. Okey. Itu pembahagi. Okey, ini benda baru, mungkin ada yang dah dibincangkan dengan pensyarah tutorial masing-masing, iaitu modulus. Okay, modulus di dalam programming bukanlah untuk mencari apa dalam matematik tu always positif kan. Okay, dia bukan modulus tu. Okay, modulus ini function dia, kalau siapa yang belum belajar lagi, function dia adalah untuk mencari baki, remainder. Okay, function dia untuk cari remainder. Baki. Maksudnya baki tu dapat apabila kita bahagi. Okay, jadi kat sini A modulus B. Okay, A ini kena belajar balik macam mana nak bahagi macam dekat sekolah rendah yang kanak-kanak dia tiga belajar tu. Ni yang kena bahagi macam tu. Okay, sebab kita nak cari baki dia. Siapa yang tak tahu dia, dia kena tanya adik dia kat sekolah darjah tiga tu macam mana nak bahagi macam ni. Okay, jadi A yang pertama ni duduk di dalam. Ini kat dalam, yang jumpa pertama dalam. Sebab ada juga orang tertukar, tak tahu yang letak dalam luar. Yang ini letak di luar. Okay, jadi yang dalam dia adalah A, 4 modulus 6. Okay, 4 modulus 6, 0 darab 6, 0. Jangan tambah titik perpuluhan, just 4. So inilah nilai modulus dia, iaitu remainder yang kat sini. Ni. Okay, sebab apa perlu remainder? Biasanya remainder ni kita gunakan untuk mencari untuk identify odd or even number. Sebab apa? Bila odd number, apa-apa number divide by 2, dia akan menghasilkan baki 1. Siapa yang pernah buat exercise to find ataupun to identify odd or even numbers, dia dah guna dah modulus ni.
Okay, so ingat eh, modulus untuk cari baki. Simbol dia simbol peratus. Ha, ni simbol modulus. Sebab tu di dalam program kita tak guna, kita akan tukar dia ke dalam bentuk perpuluhan. Ha, kalau 20% kita akan buat 0.2. Kita boleh buat 20% macam ni sebab peratus ini bermaksud modulus. Okay. Okay, dari segi presiden, okay, presiden ni keutamaan kalau melibatkan operasi bercampur. Maksudnya dari campur, tambah, tolak, darab, bahagi pun semua. Okay, jadi first kita akan ni, saya dah susun daripada tinggi kepada rendah. Yang mana kena solve dulu kepada yang kena solve paling kemudian. Okay, kalau ada bracket, okay, kita akan solve inside to outside. Yang paling dalam kepada yang paling luar. And then kena tengok ada tak darab bahagi modulus. Ini bukan susunan eh. Ini level yang sama. Darab bahagi modulus dalam level yang sama. Yang mana jumpa dulu, solve dulu. Maksud kita akan solve from left to right. Ha, tak kisahlah kalau jumpa modulus dulu, modulus dulu. Kalau jumpa darab dulu, darab dulu. Ha, jangan kata ini oh kena mula-mula kena darab. Lepas tu bahagi, lepas tu modulus. Bukan eh. Ha. Okay, and then yang ketiga barulah kita selesaikan yang melibatkan operasi tambah dan tolak. Sama juga daripada left to right. Okay. Okay, kita try evaluate soalan ni. Okay, kita ada yang pertama. Kita ada, okay, nampak kurungan. Jadi macam ni kita nak solve benda ni. Okay, kita ada kurungan tambah modulus darab tambah. Okay. Jadi kita kena solve dulu yang dalam kurungan. Cara nak buat dia buat step by step. Okay, kurungan. Kita buka dulu kurungan pertama. 6 tambah 2 jadi 8. Okay. Modulus dengan 4. Darab dengan 7. Tutup kurungan. So, ini kurungan yang besar tu. Tambah 3. Okay. And then modulus dan darab. Yang mana nak kena solve dulu? Okay, tengok balik prioriti kita tadi, darab bahagi modulus dalam level yang sama. Jadi solve from left to right. Okay, jadi 8 modulus 4. Okay, kira kat tepi 8 modulus 4 macam mana? 8 dekat dalam bahagi dengan 4. 2 kali 4 dapat 8. Jadi baki dia kosong. Jadi kat sini kosong, darab dengan 7. Okay, kurungan tak hilang lagi. Tambahkan dengan 3. Okay, kosong darab 7, kosong tambah. Jadi final answer dia adalah 3. Ha, macam itulah cara nak evaluate ikut dia punya priority. Okay, yang kedua. Ha, ni tak ada kurungan. Tak ada kurungan. So tengok, kita ada modulus bahagi darab tambah tolak. Okay, jadi first kita mesti kena selesaikan modulus sebab from left to right. Okay, 3 modulus 2. Okay, buat kat tepi 3 modulus 2. 1 darab 2, 2. Jadi 1. Jadi kat sini 1 bahagi 5 darab 7 tambah 3 tolak 1. Okay, tolong buat step by step supaya awak tak tersalah. Okay, sekarang kita ada bahagi dan darab. Jadi kita kena solve dulu bahagi. 1 bahagi 5, you akan dapat 0.something. Sebabkan integer dengan integer, ambil saja 0. Darab dengan 7, tambah 3, tolak 1. 0 darab 7, 0. Tambah 3, tolak 1. Ha, ni boleh susah. 3 tolak 1 sama dengan 2. Ha, macam tu. Kalau you boleh tunjuk step by step macam ni, insyaAllah tak ada markah yang akan hilang. Sebab kita akan tengok juga jalan kira berserta final answer. Okay. Okay, the last exercise for arithmetic. Okay, dia ada kurungan satu kat sini. Jadi yang depan-depan ni salin dia balik. Jangan tinggal dia. Eh. Salin balik. 7 bagi 3 tambah 1. Ha, ni salah ni problem ni. Sepatutnya kat sini kena ada lagi simbol apa-apa ni. Okay, saya letak darab lah. Tambah 1. 6 darab 4, 24. Plus 2 tolak 1.
tu. Jadi kita ada sekarang bahagi tambah darab modulus tolak. Okey. Jadi buat pula yang bahagi. 7 bahagi 3. Dia dapat apa? 7 bahagi 3, 2. 6, 1. Okey, jadi kita hanya ambil 2 sebab di integer-integer. 2 tambah 1 darab 24 modulus 2 tolak 1. Okey, jadi 2 kita kena buat darab dulu pula sebab jumpa darab. Tambah 24 modulus 2 tolak 1. So 2 tambah 24 modulus 2 dapat 0 tolak 1. 2 tolak 1, 1. 2 tambah 0, 2 lah tolak 1, 1. Okey. So selesai untuk aritmetik. Sampai setakat ni ada apa-apa soalan tak tuan moderator kita? Ada soalan tak Cik Sazwa? Hello Nazrul. Hello Nas. Ada soalan tak? Ah, ya, ada apa-apa soalan tak? Aha. Selesai. Tadi. Setakat ni tak ada lagi alhamdulillah. Okey, cuma tadi ada daripada Senazri kata setiap kali Nas bercakap dia macam ada gangguan sikit pada mic. Tapi alhamdulillah dia clear, cuma ada bunyi macam gangguan sedikit. Okey, Senaz boleh sambung balik? Okey, saya sambung Okey, boleh. Okey, so next kita akan continue with relational operator. Okey, relational operator ada 6 simbol. Okey, ada 6 jenis operator, iaitu yang pertama, okey, di sebelah sini sama juga mathematical symbol, iaitu equal, not equal, greater than and equal, less than and equal. Okay. So, kalau dalam matematik ini kita pakai equal dalam satu ni. Okay, tetapi di dalam Java programming ataupun mana-mana programming, kalau satu simbol ini bukan equal you jangan sebut equal. Kalau sebut saya tak apa, tapi fahaman awak ini bukanlah sama dengan. Ini yang saya maksudkan assign tadi tu. Nanti ada dekat yang keempat, nanti saya akan terang macam mana assign tu. Okay, dalam programming bila you nak sebut equal, dia menggunakan dua simbol equal. Okay, double equal. And then kalau not equal, biasanya matematik guna macam ni, tetapi di dalam program kita akan buat not tanda seru equal. Okay, greater than sama. Greater than and equal, okay. Sebab dekat keyboard kita tidak ada simbol macam ni. Jadi sebab tu kita guna macam ni. Sebab tak pernah lagi orang boleh type benda ni di dalam coding. Jadi sebab tu kita guna greater than and equal. Less than and equal. Okay. Dan ingat balik bila relational, kita punya jawapan yang akan keluar mestilah true or false. Okay. So kita try yang ni. Okay, just evaluate. Evaluate ni kita compare. Sebab tu kita letak dekat kita punya condition. Kita nak tengok betul ke salah. Okay, kita dia beri A equal B. Jadi true ke false? A kita 4, B kita 6. Adakah 4 sama dengan 6? Jadi jawapan dia false. Macam tu je. Bila equal, maksudnya kita compare sebelah kanan sama tak dengan sebelah kiri. Jadi di dalam expression, di dalam condition kalau awak nak compare kena letak ni. Tak boleh awak letak A sama dengan B. Ini maksudnya lain, ini yang assign nilai B diberikan kepada A. Ini sekejap lagi saya terang. Okay, and then not equal, not equal tu tak sama je lah. 4
Okey, empat tidak sama dengan Okey, empat tidak sama dengan enam. So betul empat tidak sama dengan enam. So the answer is true. Macam tu je. Just keluar true or false. Tak akan keluar number bagi relational. A greater than B. Empat. Empat lebih besar daripada enam. True, false. Itu je. And then A lebih besar atau sama dengan B. Okay, empat lebih besar atau sama dengan enam. So false juga. Dia kalau sama saya buat empat, dia sama dengan empat. Ini boleh jadi true. Ni semua orang tahu kan, you belajar equalities dalam matematik. Okay, next. Less than. Okay, empat. Less than six. Okay, true. Okay, yang ini pula. Empat lebih kecil atau sama dengan enam. Of course lah. So, tadi pun dah true kan. Okay, so ini bila melibatkan combination. Okay, kita ada combination. Jadi kita akan solve sama juga macam tadi, buat dalam kurungan dahulu. Dari segi label dia yang mana dulu, dia sama. Semua label yang sama, jadi kita akan solve from left to right. Oh, saya lupa nak letak slide tu. Jadi kalau dia melibatkan ada campuran semua, setiap benda tu di dalam level yang sama, less than ke, greater than ke, equal ke, not equal ke, level yang sama. Jadi kita akan solve, kecuali ada bracket eh. Kalau ada bracket, solve dalam bracket dahulu. Kalau tak ada bracket, solve from left to right. Okay. Okay, jadi yang ini, okay, kita check dulu. Empat, ni ada kurungan pertama, ni ada dua. Empat lebih kecil daripada lapan. Okay, terutama lebih kecil daripada 8. And then equal, equal. 7 tidak sama dengan kosong. Okay, true. So, ni tak boleh soh macam ni. Dia sorry, dia tak boleh ada benda ni. Dia kena kat sini, kena ada N ataupun O pula. Baru kita boleh compare all file. So, saya pergi dulu yang ketiga dulu. Logical. Okay, logical. Okay, ini untuk combination two or more expression. Maksudnya bila kita ada dua, kita nak gabungkan dia, kita nak compare tengok true or false juga bila logical. Jadi kita ada tiga jenis logical, iaitu and, or dan not. Okay, untuk and, okay, untuk and, kena ingat and ni macam awak belajar logic gate dulu. Mesti dua-dua betul, barulah expression tu dikatakan betul. Maksudnya 1 and 1 berdapat 1. Sama adalah konsep dia. Kalau or, true either one of expression true. Kalau salah satu betul, maka betul. Kalau not, inverse. So simple je. Dah belajar dah semua benda ni. So yang ni, okay, ni baru kita boleh evaluate. A kita 4. Okay, 4. 4 sama dengan 6. Okay, ganti dulu nilai. And then N. A kita 4 lebih kecil daripada 6. Okay, tengok kat sini. 4 sama dengan 6. True or false? False. Okay, N. 4 lebih kecil pada 6. True. False and true. Of course, jawapan dia false. Kalau N ni, kalau first you tengok false, of course dah tahu dah akan jadi false lah. Sebab bila salah satu false, dia tetap akan jadi false. Okay, yang ini pula or. Okay, A 4. A 4 not equal to B.
of A kita 4 less than 6. Okay, 4 tidak sama dengan 6. True. Or 4 lebih kecil daripada 6. 4 lebih kecil daripada 6. True juga. 4 sama 6. Okay, true. True or true. Jadi akan dapat true. So bila or salah satu true, maka dia akan dikira true. Okay, not. Okay, not. Okay, not maksudnya kita akan inverse. Tapi dia ada dulu expression lain. Kita kena selesai dulu yang lain. Okay, not A. A kita 4 greater than or equal to 6. Okay, jadi 4 lebih besar atau sama dengan 6. Fall. Dalam ni fall. Not fall. Jadi inverse adalah true. Ah, macam tu sahaja. Okay, so saya nak habis ni. Okay, so kita try yang ni. Okay, ini okay, kita ada kurungan kecil, kurungan besar. Okay, jadi yang macam ni kena solve dulu yang dalam kurungan besar dahulu. Nampak kan ni di sini, satu ni kurungan, ni kurungan besar, ada dua kurungan besar kat situ. Okay, jadi solve dulu yang kurungan besar ini dulu. 4 greater than 8. Okay, buka yang ni. Okay, kat sini kita boleh solve. 7 modulus 3. Okay, so kira kat tepi. 7 modulus 3. 2 kali 3. Jadi kita dapat 1 baki. Lebih kecil daripada 6 divide by 6. Eh, sorry. 6 divide by 5. So, kita dapat 1. Okay, 1. Jadi, 1 lebih kecil daripada 1. Ha, ni dah dapat false. Okay, ini boleh solve juga. 4 lebih besar daripada 8, fall. So fall and fall. Okay. Fall. Ha. So make sure you evaluate ikut dia punya keutamaan. Kalau kurungan, kena solve dalam kurungan dululah. Ha, jangan langkau. Kalau you langkau, mungkin you punya jawapan tak betul. Okay, exercise kedua. Okay, yang kedua kita ada kurungan sini, ni pun ada kurungan besar juga kat belakang. Okay, so ini tak apa, biarkan dulu. Or, okay, not. Okay, not ni kita akan buat last sekali. Kena solve ni dulu, yang dalam ni dulu. Okay, 7 modulus 3 tadi dapat 1. Sekejap. Sorry, not ni tak boleh ada kat sini. Sekejap eh. Not kena duduk kat luar ke, tak boleh nak evaluate. Okay, not. 7. Modulus 3 dapat 1 lebih kecil daripada 1 tadi. Okay, jadi kat sini you dapat not, sini fall. Okay, or sini pun boleh evaluate. 4 tidak sama dengan 8, true. Okay, tapi dah lagi kita kena solve yang ini dulu. Okay, solve yang ini dulu. Not fall, kita dapat true. True, true or true. So final answer adalah true. Okay. Okay, yang ini pula. Ini betul, not duduk kat luar. Okay, ni N. Okay, 4 lebih besar daripada 8. So, dia dapat 4. Okay, N. Okay, not letakkan dulu. 2 darab 8, 16. Lebih besar daripada 16 bahagi 4 dapat 4. Okay, jadi kat sini dapat true, not true. Sini dapat fall. So fall, selesaikan yang not dulu. Not true, fall. So fall and
false dapat false. Iaitu cara dia. Okay. Operator yang keempat, yang terakhir, assignment operator. Okay, so simbol simbol assignment hanyalah satu simbol equal sahaja. Okay, sebab tu saya kata tolong bezakan satu equal dengan dua equal. Siapa buat dalam condition ada satu equal automatically salah. Okay, sebab di dalam tu kita bukan nak kira nak assign value. Kita nak compare either true or false sahaja di dalam condition kita. Okay, jadi untuk assignment operator, kita akan assign value. Okay, contohnya macam ni. Macam ni kita nak kira untuk x. Okay, x. Okay, cara nak baca dia, okay, kalau nak baca lah dalam exam kau suruh baca pun. Okay, cara nak baca sebenarnya kita akan baca daripada kiri, daripada kanan bawa kepada kiri. So kita akan baca 2 darab A tambah B assign to X. Ha, jadi kita kena selayar ini dulu. 2 darab A ke 4 tambah 6. So 2 darab 10 dia dapat 20. Jadi nilai 20 ini kita assign dia punya value kepada X. Ha, jadi X akan mendapat nilai 20. Itu maksud assignment ni. Ha, jadi you jangan kata, oh saya nak buat comparison nak check sama ada 2 sama tak dengan 2. Ha, ini tak berlaku. Ha, ini tak akan keluar true or false lah. Sebab ini you akan kata, oh 2 ni assign kepada sini. Dia jadi error, tak boleh nak buat apa benda. So ini bukan variable. Okay, so ini tak boleh. Okay, dah habis. So conclusionnya daripada semua yang tadi, okay, kalau you jumpa operasi yang bercampur, jadi kita akan buat ada exercise, ada 3 exercise yang sudah sediakan. Okay, kalau melibatkan percampuran semua benda ni, bercampur arithmetic, relational, logical and assignment, okay, first kali kita akan evaluate kurungan. Okay, kurungan kena solve yang paling dalam kepada paling luar. Ha, macam yang saya buat tadi. And then kena tengok ada tak melibatkan operasi multiplicative. Ha, iaitu yang melibatkan darab, bahagi dan juga modulus. Kalau ada benda ni, kita kena solve pula yang ini daripada kiri ke kanan. Lepas tu pergi tambah dan tolak. Okay, selesai arithmetik, baru tengok relational. Relational level yang sama. Jadi soft sahaja daripada left to right. And then baru kita tengok logical not ada tak. Ha, lepas selesai not ada tak, barulah pergi kepada logical or dengan and. Sama juga and dan or kena selesaikan daripada kiri ke kanan. Maksudnya yang mana jumpa dulu, yang itulah kita buat. Dan last kali kalau ada assignment lah. Ha, barulah assignment sahaja yang dia tertukar, kena solve dulu yang right, bagi kepada kanan. Sorry, bagi kepada kiri. Okay. So, kita pergi kepada exercise. Ha, ini bentuk-bentuk soalan yang biasa ditanyalah. Okay, so kita tengok ada beberapa kurungan. Sebenarnya boleh besarkan lagi tak sebenarnya? Ni ke soalan ke? Supaya nanti budak boleh nampak dan kita minta tolong pelajar-pelajar yang lain tu cuba jawab . Cuba jawab, saya nak bagi sikit masa untuk dia solve dulu. Macam mana dia punya jawapan. Kita bagi masa berapa minit? Agak-agak berapa minit? Yang ini 5 minit boleh lah. 5 minit untuk kepada semua untuk cuba jawab soalan ni dulu untuk exercise ni. Ni belum lagi dalam quiz lah. Ini baru dalam exercise yang Sinas bagi. Ini dah untuk postkan jawapan ataupun nak WhatsAppkan jawapan pada saya ataupun boleh postkan kepada nombor yang saya tulis kat komen ni, nombor WhatsApp saya ni 9468122. Okay. Boleh WhatsAppkan kepada saya.
pada saya nombor 012-9408-122. Jadi nanti saya sharekan screen dan Senas boleh tengok jawapan pelajar ataupun Senas nak bagi jawapan terus. Kita tunggu. Okey, baik. Kita tunggu dan tak masuk maksud saya pelajar bagi jawapan Senas nak chat ataupun kita bagi dia jawab tapi nanti Senas bagi jawapan pelajar tu akan tengok ada salah ke betul ke salah dia. Dia buat kemudian nanti chat bersama yang kita buatlah. Alright. Okey. Kalau nak WhatsApp pun boleh. Kita tengok apa jawapan ataupun jalan kira yang awak buat. Kalau ada. Not 4 darab 2 lebih besar daripada 8. Okay. Macam Senas beritahu tadi, kita buat dalam kurungan dulu kan Senas? First priority yang pertama kurungan dahulu. Kena buat dalam kurungan semua Kena buat dalam kurungan. Sekejap kurungan 1/3 ni. Lepas tu kan, kita kena tengok. Kena hafal kan precedence of operator ni? Sebab dia keutamaan dia tak itu hafal dia kalau silakan. Dia kalau ingat macam dia sebenarnya first apa nama arithmetic, yang kedua relational, ketiga logical. Dia yang ada priority lagi dekat dalam arithmetic lah sebab kita kena tengok darab dulu. Itu yang saya masukkan. Maksudnya keutamaan untuk darab bahagi modulus tu dulu kita kena selesaikan. Itu tip yang saya nak bagi. Lepas tu barulah kita tengok pada seterusnya dalam slide yang awak benda ni ada, nota ni ada dalam kita punya website googlesite.com ataupun kalau boleh serve apa yang nama dia, site.google.com/moe-dl.edu.my kemudian /SDS. Siapa yang belum, saya tagkan kat komen lah. Siapa yang belum tahu kita punya nota-nota ni, saya rasa semua dah tahu dah. Okay, mungkin yang terbaru ni belum tahu lagi sebab ada perubahan ataupun belum siapa belum masuk lagi. Kalau pelajar praktikal yang nak tengok nota praktikal pun semua ada kat sini kuliah site.google.com/smoe-. Okay, itu site kita punya official unit science computer punya website. Okey Senas, boleh teruskan dengan jawapan ataupun sebab tak ada pun yang hantar kat saya sekarang ni, tak ada. So kita teruskan jawapan daripada Senas lah. Okey, so saya tunjuk je lah. Okey, nanti yang challenge kita tengok dekat quiz nanti. Okey. Sorry. Okay. Okey, jadi kita ada satu kurungan ni. Kurungan kita ni yang pertama ada kurungan. Ni pada kurungan. Dan di sini ada kurungan besar. Okey, kat situ ada kurungan besar ya. Dalam kurungan besar ada kurungan lagi. Ada kurungan lagi. Okey, jadi first kita kena evaluate dulu yang dalam kurungan besar ni lah. Okey, boleh je kita nak selesaikan juga yang ini, tak ada masalah. Tapi okey, buat dulu kat sini. Okey, kurungan yang besar jangan tinggalkan. Jadi kita hanya tinggal 7 tambah 1, 8. Lebih besar daripada 4 darab 2, 8. Okey, and then O.
Okey, kemudian okay. Sebenarnya ada salah juga kalau kita selesaikan ini pun sebab dia tidak ada operasi yang mengganggu. Jadi kat sini 7 modulus 3 kita akan dapat modulus 3 dapat 1. 1 okey, 1 7 modulus 3 1. Okey, and okey di sini okey not jangan tinggal lagi 4 darab 2 8 lebih besar daripada 8. Okey, maksudnya kita kena selesaikan dalam kurungan tu dulu kan? Ya, kurungan tu dulu. Okey. Okey, okay, baik. Jadi kat sini sekarang kita hanya tinggal dua kurungan, jadi buat yang kurungan dulu. Not 8 lebih besar pada 8 dapat kalau 8 lebih besar okey, saya false. False okay, not false akan jadi true. Okey. Okey. Okey, and sini ni tak boleh evaluate ni macam ni. 7 modulus 3. Okey, 1. Tak boleh ni, tak boleh balik sebab tak boleh hasilkan tu offer kat sini ni. Macam ni terus senas? Tak, sebab soalan ni tak lengkap ni. Dia mesti kena ada apa-apa dulu kira kat sini. Kena ada satu operator lain yang menghasilkan true offer juga kat ni. Kat sini tak boleh. Tak apalah saya buat contoh lain. 7 modulus 3 kita buat katakan tidak sama dengan kosong. Okey, contohlah. Dia kena tambah. Okey. Oh, masa tambahkan tidak sama. Okay, okay. Sebab soalan ni kalau macam ni dapat satu tak boleh evaluate macam mana false dan satu. Okey. Baik. Jadi so, kat sini tak lengkap sebab dia 7 modulus 3 itu 1. Sebenarnya kita nak masukkan antara sebelah tu false dengan dengan sesuatu value yang true ataupun false lah kan. Sepatutnya sesuatu kena ada rational kat dalam tu. Ya. Okey, baik, faham. Okey. Okey, and then kat sini boleh baru boleh solve 1 tidak sama dengan 0. Jadi kita akan dapat sini true. Okey. Oh. Faham. 8 lebih besar daripada 8, so tetap false. Okey, sekarang not false kita akan dapat true. And true or false. Okey, jadi okey. At the end dan or. Jadi solve from left to right. True and true. You get true or false. Okay. So true or false akan dapat true. Macam tu lah. Okay. Baik. Jawapan akhir je lah true. Okay. Kalau ada soalan true, boleh kemukakan. Nanti kita saya boleh bacakan untuk senas. Senas pun boleh tengok komen dekat situ. Ada lagi ke exercise Senas? Ada lagi dua soalan. Okey, kita teruskan soalan yang seterusnya. Soalan ke seterusnya. Jangan nak cakap. Okey, besarkan sikit lah Senas. Boleh besarkan sikit. Kita nak tengok. Sekejap saya tengok. Okey dah. Tu boleh solve. Okay, ini boleh solve. Okay, ada nak try? Boleh try dulu. Okay, kita bagi 2 minit lah. 2 minit senas. Diorang ni lama-lama takut ada yang buat ke tak buat. Tak adalah yang buat ni. Tunggu jawapan kita je. Okay, kita bagi 2 minit. 2 minit plus 1 minit, 3 minit. Okey, jawab soalan dia dalam kurungan 6 bahagi 3 sama tak dengan 7, kemudian tidak sama 7 bahagi dengan 3, kemudian apa ni, tutup kurungan tutup kurungan less tutup than 7 tak 1 and 4 not equal to 2. So sebenarnya awak nak menjawab soalan ni, awak kena dah faham semua operator kat sini kan Senas, tidak sama sama. Oh tu, kalau tidak nanti awak for sure saya awak tak dapat jawab sebab awak tak tahu simbol operator dalam Java. Yang penting kan operator expression ni simbol. Simbol bagi saya lah, awak kena faham. Kalau operator logical, apa dia punya operator-operator yang terlibat. Kan betul tak Senas? Ya. Ya, okey baik. Kita tengok so, less than greater than semua tu.
Cuba jawab soalan ni dalam masa 3 minit yang kami bagi. Nanti kita bincang. Okey, baiklah Senas, kita teruskan dengan jawapan untuk exercise ni. Okey. Okey, so kat sini kita ada 1 2 3 kerungan. Okey, 3 kerungan. Ni okay, kerungan pertama. Okey, kerungan pertama. Okey, ni yang kedua. Ni yang ketiga. Okey. Check dulu kurungan ni dulu. Check okay, dulu so, kurungan. Sebab ini boleh je nak solve dulu, tak ada masalah. Ini pun boleh solve dulu. Tiga-tiga ni boleh solve daripada kiri ke kanan lah. Sebab so, dia bukan kurungan dalam kurungan. Okay, dia okay. Ni pas orang dia. Okay, 6 bagi 3 kita dapat 2 sama dengan 7. Okay. Okay. Tinggalkan dulu, nanti baru kita tengok true or false. Okay, not. Okay, sekarang 7 bahagi 3 kita dapat 7 bahagi 3 dapat 2. Okay, sebab dia integer-integer kita tak ambil lah perpuluhan yang kat belakang. And then less than 7 tambah 1 kita dapat 8. Okay, baik. Saya nak clearkan sekali lagi supaya semua faham. Yang 7 bagi 3 tu kenapa kita tak dapat perpuluhan, Senas? Cuba ulang sekali lagi supaya diorang ingat. Sebab soalan ni selalu keluar 7, kan? Sangat famous dan sangat trick benda ni. Okay, bila 7 bagi 3, dia punya rule dia integer divide by integer, your answer must be in integer. Jadi betul, 7 betul. Kita nombor integer bahagi dengan 3 pun integer. Jadi jawapan kita bila kita bahagi memang akan dapat 7 bahagi 3 dapat 2.3333 ni. Okay, jadi dia punya ni sebab dia nak integer sahaja, kita just ambil yang sebelum perpuluhan sahaja iaitu 2. Jangan bunda, jangan apa-apa. Itu dia. Betul-betul. So walaupun 2.9 tetap kita ambil 2 kat depan Senas. 2 sahaja. Ingat tu walaupun awak kira-kira bahagi awak dapat 2.9, 3.9 ambil yang depan saja sebab itu adalah integer. So rule dia Senas bagi tadi, integer bahagi dengan integer akan menghasilkan integer. Okay. Okay, and then and 4 not equal to 2. Okay, ni kita boleh evaluate terus sebab dia tak ada apa pengiraan. 4 tidak sama dengan 2. Okay, jadi kat sini kita dapatlah true. Yes, okay, jadi kat sini, okay. Sekarang kita boleh solve. 2 sama dengan 7, kita dapat false. Alright, itu false memang. Okay, kemudian not lebih kecil daripada 8, dapat true. Okay, true, not true. Okay, jangan lupa not true tu ada lagi. So second note pula. False and sebabkan dia not true akan jadi false. Okay, baik. Okay. And then kalau macam ni macam mana nak selesaikan ni mana dulu Senas? Mana dulu? Okay. So dia label yang sama from left to right. Jadi buat yang ni dululah. False or false. Jadi kita akan dapat false. And true. Satu akan jadi false. So, salah satu ada false jadi akan jadi false lah. Okay. Betulkan kalau saya silap yang false dengan true tu and kan? Okay. Yeah, and keutamaan dia false ke
Anchor or dulu? Sebab ada yang student tanya, false and true. Or dan kan juga N level yang sama. Ada yang saya rasa dalam buku modul tu nanti saya nak kena semak balik sebab saya dah tengok modul memang dia buat dia buat N dulu. Cuma kalau ikut saya, okay. N dengan O level dia sama from left to right. Level yang sama. Okey. Ha, ya, kecuali not. Sebab kita bila apa yang ketiga logical kita ada N or not saja. Sepatutnya not itu keutamaan dia dulu, lepas tu O dengan N level dia sama. Adalah level yang sama. Okey. Okay, ya. Baik. Okey. Okay, ada lagi. Itu jawapan ialah false daripada senas untuk exercise yang kedua. So, last exercise daripada senas. Okay, senas boleh tunjukkan exercise yang terakhir. Okay. Kita pergi kepada quizzes. Sambil-sambil tu boleh tengok soalan exercise tiga ni dan lepas tu jangan lupa ada mesti ada internet connection laju sikit untuk awak dan ada web Chrome ataupun app quizzes untuk saya bagi kod di sini saya akan bagi kod dalam komen, nanti awak boleh masukkan kod untuk awak kita join quiz dalam sesi yang terakhir. Okey, ini exercise yang ketiga. Cuba kita tengok soalan yang senas buat ni, 9-2 dalam kurungan 9-2, adakah 9-2 greater than equal to 7? Okey, tutup kurungan. Kemudian ada operator apa tu? Operator highway. Itu adalah operator O. 21 modulus dengan 7. Kemudian ada tidak sama dengan kosong tu dalam kurungan ke luar kurungan senas? Yang mana? Di luar dulu lah. Tak ada kurungan memang macam di tu. Di luar. Okey. Cuba jawab soalan ni. Kita bagi masa 2 minit daripada sekarang. 2 minit. Cuba drill buat latihan ni. Soalan macam ni favorite. Akan keluar salah satu soalan mesti keluar kan Senas? Ya, memang akan ada. Cumalah kita dalam format yang baru ni dalam PHPM kita punya format macam semester 1 dia berubah kan dia punya cuma kita tak pastilah sama ada soalan yang akan keluar ke ataupun tidak, tapi memang kalau format-format sebelum ni soalan ni selalu keluar favorite lah. Dia nak menguji macam mana kepahaman awak tentang operator dan expression dalam Java. Jadi kalau dia tak direct macam ni pun might be dia akan include di dalam coding. So kena evaluate juga. Okay, Aftamuni kata true, Priya kata true, Farisha kata true, Nosha Fakira kata true. Okay, ini jawapan yang diberi pelajar senas. Okay. True, semua dapat true. Okay. Semua, hampir semua dapat true. Semua. Putri Nuratiran tak tahu dia jawab soalan mana ni. Soalan tadi ke soalan yang ni? Saya tak pasti. Dia dapat ball. Tapi mungkin soalan sebelum ni kot. Sebelum tadi soalan false ke dapat? Yang mana yang sebelum ni? Sebelum ni tadi kita dapat false, yes. Iyalah kot soalan tadi. Okay, Wahida cakap true, beritahu true. Nur Iliana pun true. Okay, so kita tengok apakah jawapan daripada Senas. Silakan Senas untuk jawapan SS3. Okay, kita solve dulu baru kita tahu apa jawapannya. Okay. Josephine Au. Okay, so kita ada dua kurungan. Ni kurungan pertama. Okay, kurungan pertama. Okay, jadi off ini dulu. 9-2, 7 lebih besar atau sama dengan 7. Okay. 21 modulus 7 dia dapat 0. Okay. Ini, okay, kita tengok 7. Sekarang di sini adalah logical. Di sini. Relational. Jadi tadi kalau kita tengok relational kena solve dulu barulah kita akan pergi tengok logical. Okay, jadi kita kena solve yang ni dululah. 0 not equal to 0. Okay, faham eh? Kenapa kena buat ini dulu walaupun dia tidak di dalam kurungan sebab di sini adalah relational, logical
di sini adalah operator. relational order. Okay. Jadi dia punya priority relational dulu baru dia akan solve logical. Okay, baik. Relational dulu baru logical. Okay, so kat sekarang kita dah ada 7 sebab, sama dengan 7. Okay. 2 or 0 not equal to 0. Okay, akan jadi all. Okay. Akan jadi false. Alright. Kita akan dapat true. Alhamdulillah. Tadi yang sampai dia true tu. Tahniah. Sabar kepada pelajar yang jawab true dan kepada yang betul-betul tulis kat jawapan kat sini. Bagus. Yang malu-malu tulis jawapan tu, cuba tulis je. Tak apa. Tak ada apa-apa. Kalau salah pun kita belajar. Ya tak, Senas? Ya, betul. Okay. Dapat tanda tak payah belajar dah. Okey, baiklah. Senas, ada lagi ke soalan? Okey. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya. Okey, baiklah. Okey. Baik. Daripada Senas sendiri tak ada dah. So, kita terus buka kepada kepada soalan-soalan daripada pelajar. Come on. Kepada semua pelajar, kepada komentator, kepada viewer-viewer page ataupun view YouTube Senazri Bin Bakar NBB. Kalau ada soalan boleh tanya dan kita akan cuba jawab by sama ada saya kalau boleh jawab, saya jawab ataupun kita boleh terus kepada speaker kita Senazrul. Ada soalan kita bagi masa 1-2 minit untuk tanya soalan-soalan yang berkaitan dengan operator. Jangan tanya soalan-soalan seperti makan sebab saya belum makan lagi. saya belum makan. Senaz dah makan, Senaz? Dah makan muka bersih seri. Saya makan pukul 4:05. Ada soalan Afta Murni, Aisyah Zahari, Josephine Au, Nadira Sofia. Come on, kalau ada soalan boleh tanya. Ataupun semua ni tengah menunggu untuk masuk masuk kuis kita. Maklumlah hadiah saya dengar cerita dapat pendrive. Siapa yang belum ambil hadiah sebelum sesi yang sebelum, tolong okey, ada soalan daripada Syamil. Nas nampak tak? Sir, kalau double ataupun bahagi dengan integer, jawapan kena ambil double ke? Okey, Sena boleh jawab. Okey, ambil double. Okey, ambil double. Sekiranya double dibahagi dengan integer, jawapan dia kita akan ambil double lah. Okey, baik. Walaupun integer bahagi double pun tetap berlaku percampuran, dia akan ambil double. Alright. Berlaku percampuran antara double dan integer tu akan ambil nilai dah double. Betul ya, Senas? Alright. Yeah. So, okay. Baik. Daripada Azmi Zulkifli. Sir, last answer tu memang true false saja ke China? Okay, baik, Senas. Last answer. Soalan terakhir tadi ke maksud dia? Jadi memang bila satu expression, jawapan dia satu sahaja, true ataupun false, itu sahaja akan keluar. Jadi bila kita kira tadi, kita dapat true. Jadi true je lah, dia tak akan jadi benda lain. Okay, satu lagi yang saya beritahu, awak kena ingat. Saya tambah sikit yang Senas. Okay, no problem. Relational dengan logical operator, dua-dua ni hanya memulangkan nilai true and false. Any operation yang melibatkan akhirnya ending sama ada dia relational ataupun logical, dia akan menghasilkan nilai true and false. Okay, kecuali lah dia melibatkan arithmetic. Okay. Ya, betul. Baik, yang akan memulangkan nilai. Ya, yang lain memulangkan nilai true and false. Okey, ada lagi. Bagus. So, malam ni kita panggil situasi yang menggalakkan. Bergalak-galak, ramai yang tanya. So, tak mungkin Senas kot. Senas punya speaker ni ada ramai yang berminat dan untuk bertanya. Saya tak tahu apa ilmu yang Senas pakai ni. Menarik perhatian untuk ramai pelajar tanya.
Kalau ada lagi nak tanya? Ada? Okey, soalan daripada Akilah Sajidah. Jawapan tanyaan pertanyaannya sir, true satu false kosong ke sir? Okey, Sena tak boleh jawab. Sir, true satu false kosong. Java saya tak pernah try, tapi kalau dulu yes, dia akan output dia akan, kalau true dia akan keluar satu, false akan keluar kosong. Cuma dekat Java macam ni, Cik Sazwan pernah try tak? Tak, betul. Saya rasa satu dan kosong juga. Satu tu adalah true and false itulah kosong. Zero. Jadi kalau awak test malam ni, buka JGraph, saya buatlah if dalam kurungan tu awak buat satu, kemudian you buatlah execute apa-apa arahan, kita tengok yang mana yang dia execute, ataupun you buat kosong. Maksudnya kat situ dia melambangkan satu tu adalah true, nilai true, kosong ataupun false. Kalau dalam C++, kalau tak silap saya, selain daripada nilai kosong itu adalah true. Dia akan execute juga. Okay, welcome. Sir Nazri ada. Masuk balik. Sir Nazri. Saya add Sir Nazri. Sir Nazri. Ada nak tanya ke apa-apa ataupun nak tambah sikit Sir Nazri? Sir Nazri tak ada. Tak dengar. Dengar ceramah agama agaknya. Okay, kita saya remove balik. Dan ada tak okay. bersama kita malam ni? Sekejap eh. Ada PT, SES juga ke? Okay, pertanyaan daripada Sir Nazrul. Ada pelajar SES ke? Oh, Sir Naz. Sebab saya tak tag Sir Nazri Bebakar. Dia tengah buat apa tu, saya tahu. Okay. Oh, dia tengah apa? Sir Naz. Awak buka apa tu? Okay, kita ada iklan sikit. Sumpah lagi. Okay. Boleh minta laluan dan moderator pada malam ni. Okay, silakan. Okay, silakan. Sir Nazri, okay. Apa benda dia? Okay. Macam pernah tengok je game ni. Pihak JPP ya akan melaksanakan satu pertandingan e-sport. Hebat. Okay, sekarang ni saya diminta untuk hostkan untuk pertandingan e-sport tu dan kena study sikit. Game yang terlibat nanti adalah ML, Mobile Legend dan juga 4G. 4G. Clash of Clans tak ada? Yang ni tak ada. Ini iklan je. Sebab saya pun tak install lagi. Saya tak tahu lagi macam mana nak main. Okay. Kalau Clash of Clans champion ni Senazri lah. Apa lagi? Okay. Jadi sehubungan dengan itu, pemenang akan mewakili college pada peringkat kebangsaan. Wow, peringkat mewakili matrikulasi. Yes, KMKT, KMKT okay. Ke peringkat kebangsaan lah. Okay. Maklumat lanjut akan dihebahkan oleh JPP saudara Faiz. Okay, Faiz, dia akan buat hebahan lah. Sekarang ni dia tengah belajar dengan saya bagaimana cara untuk live streaming. So itu untuk pada makluman sedikit. So, okay, yang saya nak dikongsikan pada malam ini adalah kita ni kena lebih bijak lah sebab satu cara ni, program ni, okay. Program ni dia dibina oleh satu cara. So, basicnya bermula daripada sekarang. So, kalau you berminat untuk menjadi pengatur cara, upah untuk membina sebuah tu cara itu sangat lumayan. Dan dia adalah freelance. You boleh buat secara orang kata bukan bekerja sepenuh masa pun boleh. Okay, kita boleh bangunkan sistem. So ramai pelajar kita telah pun menjadi pengatur cara, pembina software, pembuat sistem software. Banyak sekarang ni dunia IT. You all kena ingat itu. Dunia IT semuanya memerlukan satu cara untuk menjual, untuk membeli, untuk membaiki kereta, untuk gate, pagat pun ada komputer semua. Okay, nanti untuk belajar pun letak je sini. Nanti semua ilmu masuk sebab automatik. letak gini ilmu masuk. Kena bangunkan satu cara lah. So,
pengaturcaraan bermula hari ini. Belajar dengan bagus, insyaAllah confirm you boleh cari pendapatan sampingan ataupun pendapatan utama. Nanti ya kita serahkan, hari ini moderator Papa Wah sekarang ni. Percubaan yang pertama kali ya, kalau ada salah dan silap Senazri. Saya banyak belajar lagi daripada Senazri untuk moderator. Apa ni? Wow COC. Wow COC. Okey, baiklah. Senazri ada apa-apa ke ataupun kita nak terus kepada permainan kita yang terakhir ni, ramai yang menunggu. Okey, teruskan dengan permainan. Saya kena beransur okay. dulu untuk thank you semua. Thank bye, you. Jangan lupa subscribe dan juga share. Alright. Baiklah. Tunggu kejap eh. Saya akan bagikan kod untuk awak. Okey, sebelum tu awak kena buka kalau buka Chrome, awak masukkan alamat quizzes.com ataupun you ada app Quizzes, saya terus boleh buka Quizzes. Kejap saya dapatkan dia punya setting first. Okey, okey, sekejap saya, kenapa, kenapa tak keluar ni? 597145, 597145 sebagai saya share screen kejap. Okay, nampak tak? Nampak tak semua? Senazri boleh respon? Senas. 597145 dia punya kod. Okay, nak masuk, masuk, please masuk dengan nama nombor kelas. Kita nak cari pemenang. Dah masuk sekarang Muhammad Adrian. Muhammad Adrian dah masuk, Priya dah masuk. Siapa lagi? Come on, masuk. Cepat. Kod dia 597145. 597145. Klik pada buka myquizzes.com. Farah Nabila S3BT9. Tolong masukkan nama dengan kumpulan tutorial lah, sebab kita nak cari pemenang ni. Susah. Kalau awak tak bagi nama pemenang tu, tak bagi nama kumpulan awak, kita nak cari nanti susah pemenang nak bagi hadiah. Okey, Raj T9 dah masuk. Okey, kita tunggu sampai berapa minit eh? Nak bagi masuk peluang ni, baru 9 orang ni. Joanne S281 Tira dah masuk. Ezlin S2BT8 dah masuk. Josephine S3BT3. Tira ni berapa ni Tira? Aduh, hai Tira. Okay. Suraya S23, Natasha S3BT6, Aisyah Azhari, Akila S389. Come on. Sharekan kita punya quizzes. Sharekan kepada kawan-kawan untuk kita jawab soalan. Ada hadiah yang menarik. Hadiah dia ialah hadiah sebiji pen drive. Nombor 1 hingga nombor 3 sahaja. Kita tetapkan hari ini kita cari pemenang antara nombor 1 dan nombor 3. Putri S3BT3. Putri apa ni? Kalau ada nama panggilan ke apa ni? Hai Putri. Kalau awak seorang semua dalam kelas kenal Putri, tak apa. Naif S2BT2. Siti. Siti mana ni? Siti MOE ni. Siti macam kenal MOE ni. Siti ni pesyarah ni. Siapa Siti? Siti masuk juga. Kalau hadiah Siti menang, kita tak bagi . Siti ni macam saya kenal je. Farisha, Nik, Yusrina. Nik mana?
Arisa, S3BT9, Farah Wahida. Farah Wahida. Macam bekas pelajar saya dahulu. Farah Wahida, S3BT10. Okey. Kita tunggu lagi. Kita tunggu lagi dalam 2 minit lagi. 2 minit ataupun 3 minit. Yang lain semua tak masuk ke yang live ni. Yang live kat sini 49. Yang live kat sini 49. Yang lain mana, mana, mana yang lain? Yang baru join quiz ni baru 34. Come on, come on. Quiz number code dia M597145. 597145. Okay, Syairah T9, Nur Amalin S3BT3, Fakhira Putri Nuratira S3BT6, Adila BT2. BT2 apa ni? Modul 2 ke modul 3? Okay, seminit lagi, seminit lagi, seminit lagi. Kita tunggu seminit saja lagi untuk ke quiz kita. Hari ni ramai yang join quiz kita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Semoga awak dimurahkan rezeki, dapat hadiah. Kalau ada yang bernasib baik dapat hadiah. Malam ni kita bagi 3 hadiah untuk pemenang tempat pertama, kedua dan ketiga. Okey, Hanif S2BT8, Amiras. Syafiqah ni mana ni? Syafiqah S2, SF apa kelas awak tak beritahu? Nanti susah nak cari. Dah lah nama Syafiqah ramai. Awak ingat Syafiqah awak seorang je ke? Ha? Oh, Hanif S2BT8 masuk. Hanif, bagus. Syabas BT. Syamil S2BT5. Ainul Nas Muhammad MOE S2BT5. Okay. Alright. Okay. Kiraan 10, 1, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Take off. Golak semua. Okay, below are group of Java operator accept. Semua kena jawab. Wah. 4 saat, 3, 2, 1, habis. Time's up. Okay. Leader ialah Muhammad Adrian. Arisha. S3BT9. Okey, satu je jawab. Empat jawab salah, yang semua betul. Tanya. Okey, next. Ready. In arithmetic operator, we use symbol. Apa tu? And to represent operation of modular. True or false, true or false, true or false, true or false. Ya ni kalau salah juga memang saya tak tahulah nak cakap apa. Tolonglah balik nanti habis siap ni bungkus-bungkus kain lah. Baju-baju balik panggil mak. Alright. Arisha masih lagi melalui. Josephine tempat pertama S3BT3. Tahniah, tahniah Arisha. Boleh kejar lagi. 10 orang jawab salah ni. Kenapa ni? Ya Allah. Ya, kenapa? Okey. Terusnya soalan. Ready? Soalan seterusnya. What is the value of X? Tadi kan kita dah belajar buat benda ni. Mana dulu, mana dulu, mana dulu? Tiga belas, dua belas, sebelas. Masih banyak lagi. Time's up. Kita tengok siapa yang mendalui. J
Josephine lagi masih mendahului. Munir telah mengikut rapat, mengejar. 37 jawab betul. Yang lain 3. Cuba lagi yang jawab salah tu. Okay, next questions. Ready? Go. Dalam relational operator, we will get the value of true and false only. True or false only. True or false. True or false. True. Is it true? Is it false? Time's up. Okay, leaderboard dia. Josephine lagi, Munir. Oh, Munir telah memotong Josephine. Come on, Josephine. 5 jawab salah ni, kenapa ni? Tolonglah bertaubat. Okay, next question. Okay, operator is used to construct mathematical expression. Apa operator apa ni? Arithmetic. Logical. Assignment operator. 10 saat daripada sekarang. Operator apa? Operator kilang? Operator bus? Time's up. Siapakah pendahulu? Masih lagi Munir. Mana Josephine? Dah hanyut. Josephine dah hanyut ke? Come on Josephine. Next questions. 3, 2, 1, ready, go. Operator what is used to compare two quantities? Adakah ia operator logical? Adakah ia operator relational? You nak compare is what? Compare tu ialah operator 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kita tengok siapa yang jawab. Saya rasa mesti ramai yang salah ni. Okay, time's up. Tengok siapa pendahului leader terkini. Masih lagi Munir. Tak jauh dengan Amila Nur Amalina menjawab tu. Ramai yang jawab salah ni. Okay, jawapan dia ialah apa ni? Tak, saya tanya. Relational kan? Okay, next questions. What operator is used to form compound condition? Nampak condition. Bila condition ni apa? By combining two or more relation. Dia ada relation dia combine kan. Dengan compound condition. Okay, kalau tadi relational. Of course lepas ni adalah operator apa? Jawapannya lah operator. Ta-da! Time's up. Adakah Munir masih mendahului? Munir masih mendahului. Okey, hebat Munir ni. Nur Amalina. Okey, ramai yang jawab salah. 22 jawapan yang betul. Okey, seterusnya ready. Kita ada 16 soalan. Jangan give up. Kita boleh lagi mengejar Munir di atas tu. Ada 16 soalan keseluruhan. Okay, symbol of arithmetic operator. Ni apa? Saya tak nampak dia punya jawapan. Okay, kita boleh tengok full question view kan? Kat sini. Alright. Symbol of arithmetic operator. Yang mana? Saya rasa yang ni. Bukan yang ni. Semualah. Apakah jawapan sebenar? Macam mana? Tutup. Okey, jawapan sebenar. Okey. Saya tak nampak. Next questions. Tadi siapa leading? Munir ke? Symbol of relational operator pula. Okay, tip dia kalau jawapan awak tahu jawapan dia, terus jawab. Sebab dia ada masa yang boleh bagi bonus mark, extra mark kepada awak. Sebab tu awak boleh kejar yang atas. Kalau awak tahu tapi awak relax je nak jawab. Relax, tunggu kawan jawab. Jangan. Terus jawab. Sebab dia time
tambah dengan jawapan betul dapat extra mark. Okey, kita tengok siapakah dia pendahulu terkini. Leaderboard masih lagi Munir. Hebat Munir ni. Saya nak jumpalah budak nama Munir ni. Okey. Alright, ni jawapan dia. Seterusnya ada jawab 6 juga ini sini. Aduh, ai tobatlah kawan-kawan. Okay, next questions. Okay, apakah simbol ni? Apa simbol operator untuk ni? Not equal. Not equal ialah simbol untuk aritmatik. Siapa jawab aritmatik akan dapat full mark. Siapa jawab aritmatik full mark? Terus menang lah. Dengan senang cerita terus menang lah. Terus menang sepanjang 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Alright, apa jawapan dia? Apa jawapan dia? Ada jawab aritmatik tak? Munir lagi masih melalui. Nama Lina mengikut rapat Suraya mendalui kembali. Ada yang jawab. Oh, sebaik tak ada kan? Aritmatik operator dalam jawapan. Okay. Aduh, hai. Okay, jangan give up. Ada lagi. Beberapa soalan lagi. Saya tak pasti ada tinggal berapa lagi. Just jawab yang terbaik mungkin. Mana tahu rezeki awak dapat nombor 1, 2, tak dapat nombor 1, nombor 2, tak dapat nombor 2, nombor 3. Okay. What operator check the value from life operand is greater than? Alahayah. Dah bagi tahu dah dalam soalan ni. Jawapan je lah less than. Okay. Less than, less than. Tolong jawab less than. Time's up. Siapa yang menjawab less than akan dapat full mark. Munir masih mendalui. Nama Lina mereka rapat Suraya. Don't give up. Boleh boleh lagi yang bawah nombor 4, nombor 5. Teruskan, teruskan untuk menjawab soalan seterusnya. Ready, go. Evaluate. If A equal to 3, B equal to 9, C is equal to negative 4. What is the boolean value of? Apa ni? Saya tak nampak lah. Saya tak nampak lah. Okay, jawab je lah. Awak nampak ni. Kan? Awak nampak kan? Awak nampak. Awak nampak. Saya tak nampak. Saya tengah handle benda ni. Saya tak nampak. Hopefully awak nampak. Apa? Dia ada, ada penyataan lagi bawah ni. Malah nak tekan full view question view. Nanti nak kena tutup. Tak dapat tengok leaderboard. Okay, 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 okay. Come on, come on, come on. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Habis. Ada lagi 5 saat. Time's up. Time's up. Time's up. Kita tengok ada leader baru ke ataupun bertukar tempat 1, 2, 3. Masih lagi orang sama. Para Nabila mengejar. Eliana 3, 8, 9 pun mengejar. Oh, ramai yang jawab true. Yang jawab false. Okey, tak apa. Saya tak nampak soalan apa. Okey, jawapan ialah true kat sini lah kalau based kepada jawapan. Okey, ready untuk soalan seterusnya. What is the operator? What is this operator? Soalan sama keluar kan? Tak. Lapan, tujuh, enam, lima. Patut jawapan ni 10 saat je. Okey, leaderboard masih lagi orang yang sama. Munir lagi melalui. Norman Lina mengikut rapat. Para Nabila. Boleh lagi Para Nabila tempat keempat tu. Kejar-kejar tempat ketiga Para Nabila. Okey, ready. Next question. Ready. Satu, dua, tiga. Next question. Ready. Tiga, dua, satu. Go. Nah, kena buka jugalah. Nah, apakah value? Ni apa ni? Dia nak suruh value ni. 4 sama 4. Okey. Alah, senang lah. Jawapannya ialah bigger than. Bigger than. Ada tak? Tak ada, jangan jawab.
Okey, 13. 12, 11, 9, 8, 7, 6. Siapa tak jawab lagi ni? Nora, Nora Azra Rashikin tak jawab. Kedah give up dah. Okey, masih lagi kah Munir? Munir masih menjawab. Amalina nombor 3, Farah Nabila mengekori rapat. Okey, semua jawab dengan betul. Tahniah, sabar betih. Mantap, mantap. Next question, ready. Apa ni? Not 19 less than equal 19? Alamak. Apakah jawapannya? Jawapannya bukan dan tidak dan pasti bukan cannot. Dan bukan and not. Dan bukan cannot. Ha, ni memang Azira ni memang dah tira semua dah berlepas sana ni. Tak apa, tak apa. Yang lain jangan give up. Masih lagi Munir. Bila Munirah nak mengikut rapat Munir ni? Walau Nabila Aisyah dah telah take over siapa tu? Aisyah berapa tu? Saya tak tengok Aisyah berapa tu. Aisyah telah take over tempat ketiga. Dah terlepas. Okay, next question. Ready? Itu go. 19 sepasal sama 10 dan 7 kecil daripada 6. Okey. Apa ni? Apa ni? Apa ni? Jawapan ni true and false. False or true? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Come on, come on. Jawapan jangan mesti mahu cepat, mesti mahu cepat. Barulah dapat markah ekstra tinggi. Mana lama ni soalan ni? Patutnya 10 saat je. Soalan senang macam ni. Tersilap set masa lah. Tersilap set masa. Okey, tak apa. Tengok leaderboard. Adakah Munir masih mendahului? Munir S2T7. Farah Nabila telah take over. Noor Amilana naik tempat kedua. Okey, nampak dah ada nombor dua. Cuma nombor satu tu masih lagi pendahului dengan dengan lama eh. Syabas lah Munir lah. Munir. Munir S2T7. Next question, ready. This is the last question. This is the last question. Oh, dah habis ke? Alamak, dah habis lah. Okay, sorry. Dah habis. Maka tahniah kepada Munir S287 sebagai pemenang champions of the league untuk sesi siri pertama yang saya conduct ni. Okay, itu saja, nanti kita akan WhatsApp kepada semua pemenang. Jadi pastikan pastikan semua pemenang awak contact, awak dapat hubungi pensyarah tutorial awak. Kita akan bagi hadiah melalui pensyarah tutorial awak. Okay, Bella, dah sampai 10.45. So kalau ada apa-apa, siapa tu? Senazri, Senaz, siapa tu? Senazri ke Senazrul? Masih ada lagi tu online ke? Kalau tak ada, tinggal saya seorang. Okay, saya pun dah takut seseorang dalam stream yard ni. Takut kena sampuk. Okay, so kita jumpa lagi di lain masa. Saya mohon maaf di atas kekurangan dan kesalahan saya dalam first time saya sebagai moderator untuk tajuk kuliah topik pada minggu ni. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk bersama dengan kita punya Live TV dan juga penganjur-penganjur ataupun sponsor-sponsor hadiah. Nanti kita pun ucapkan terima kasih. So kita berjumpa lagi. Jangan lupa temu janji kita lagi pada hari Isnin. Tak tahu petang ke malam kita akan ke udara, bergantung kepada speaker yang seterusnya. Dan kita pun tak tahu lagi. Mungkin kita invite pensyarah ataupun pensyarah yang glamour-glamour di dalam ataupun di luar negara.
Yang lebih mantap ilmunya untuk kita berkongsi. Mungkin kita ada kerjasama dengan pensyarah daripada kolej lain, kita pula pergi buat live dengan kolej kolej lain. Jadi insyaAllah kita cuba kalau ada rezeki, ada masa ke lapangan, kita jumpa lagi. Terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat petang. Jumpa lagi minggu hadapan. Bye-bye.